guys, untuk suasakan kita yang ni kita lupa video ni tak sini orang sapa rari kita tak sini nukang nak kita makan tak sini kena tak sini nukang nak kita makan biar di rumah kamu tak sini kalau ya rurung kalau rurung kamu tak sini nukang nak kita makan aruk nukang nak kita makan awak nak sini musuh kat sini biar rurung nak sini kami musuh kat sini biar di nama minum kalau ni guys ni tak sini yang mana. Bye-bye. Bye-bye. Yarang safara over beach. Long paneng sa, may bingan na? Turi pingan na? Amin at siya, turi lang ko pingan na kita. Sanmat hindi sa meron ko gisip. Ah. I know.